Penetapan tambang dan kekerapan penerbangan domestik oleh syarikat penerbangan negara adalah berdasarkan kepada rasionalisasi sektor perkhidmatan udara domestik pada tahun 2006. Syarikat-syarikat penerbangan diberi kebebasan untuk menentukan liputan rangkaian, kekerapan penerbangan dan kadar tambang yang ingin ditawarkan berdasarkan kepada permintaan pasaran melalui kaedah dynamic. Di samping itu, syarikat penerbangan juga mempraktikkan konsep cross-subsidization dalam penetapan harga tambang. Sekatan perjalanan antara negeri yang dikuatkuasakan dalam tempoh PKP sebelum ini dan berterusan di bawah tempoh PPN telah memberi impak besar kepada jumlah trafik penumpang udara domestik yang secara langsung telah menjaskan kemampuan syarikat penerbangan untuk mempraktikkan konsep cross-subsidization dalam penetapan harga tambang. Berdasarkan pemantauan yang dilakukan oleh MAFCOM pada 27 Oktober, tarikh penerbangan antara 2 hingga 8 November tahun ini, MAFCOM mendapati kebanyakan penerbangan di antara Semenanjung dan Sarawak merekodkan harga tiket yang tinggi iaitu antara 1 hingga 6 kali ganda lebih mahal berbanding dengan harga tiket pada tahun 2019. Bagi laluan Semenanjung ke Sabah pula, berdasarkan pemantauan yang sama, di antara 4 hingga 10 November 2021, MAFCOM dapati harga tiket yang lebih rendah di antara 30% hingga 62% direkodkan berbanding dengan harga tiket pada tahun 2019. Harga tiket penerbangan yang tinggi ini di antara lain merupakan kesan kepada pelaksanaan hard capacity penerbangan oleh kerajaan negeri sebagai sebahagian daripada usaha kerajaan untuk membendung penularan wabak COVID-19. Pada ketika ini, kekerapan penerbangan ke Sarawak telah berkurangan sebanyak 86% berbanding dengan tempoh sebelum wabak COVID-19. Manakala bagi penerbangan di antara Semenanjung dan Sabah, kekerapan penerbangan telah berkurangan sebanyak 49%. Kerajaan Negeri Sarawak melalui Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri pada 24 September 2021 telah bersetuju membenarkan peningkatan kekerapan penerbangan bagi mana-mana laluan di antara Semenanjung Malaysia dan Sarawak daripada 22 penerbangan seminggu kepada 87 penerbangan seminggu. Pada masa waktu yang sama, syarikat penerbangan dibenarkan untuk menyediakan perkhidmatan tanpa hard capacity penumpang. Peningkatan kekerapan dan kelonggaran hard capacity ini telah berkuat kuasa mulai 8 Oktober. Dengan kebenaran ini, kekerapan perkhidmatan penerbangan ke Sarawak telah meningkat kepada 50 penerbangan seminggu mulai 8 Oktober yang lalu. Selanjutnya, Kerajaan Negeri Sarawak pada 25 Oktober telah bersetuju untuk membenarkan peningkatan kekerapan daripada 89 penerbangan seminggu kepada 223 penerbangan seminggu tanpa hard capacity penumpang berkat kuasa mulai 1 November 2021. Kebenaran ini dijangka akan membolehkan pihak syarikat penerbangan meningkatkan kekerapan operasi penerbangan dan menawarkan harga tiket yang lebih rendah. Harga tiket penerbangan bagi laluan ke Sabah dan Sarawak dijangka akan kembali ke paras purata apabila jumlah kekerapan penerbangan beroperasi seperti biasa. Pada waktu ini, Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak wajar mempertimbangkan untuk mempermudahkan protokol kesihatan bagi kemasukan penumpang ke Sabah dan Sarawak dan perkara ini perlu disokong oleh peningkatan keyakinan penumpang untuk terbang di fasa endemik. Terima kasih. Terima kasih, Menteri. Soalan tambahan.